Assalamualaikum and salam sejahtera. Hari ini kita akan masuk chapter 2. So chapter 2 kita buat very basic function dahulu. So basic function of Excel. Jadi kita nak tengok this one. Minimum, maximum, sum, average, count, count if. Ini semua ada dalam kita punya Excel. So saya sudah beri kepada anda semua this chapter 2 punya database. Okay, so tengok ada sheet 1 purchase order. So purchase order yang ni lah, di sini database lah. Okay, dan apa yang anda perlu buat, tengok pada slide, dia akan beri pada anda kerja lah untuk buat kan. This one smallest largest quantity, kita kena cari daripada database tu. Total order cost, average number, semua tu kita kena cari seperti dalam slide yang ini. Okey, macam mana kita nak masukkan this maklumat di dalam kita punya database tadi, dekat bawah ni lah extra space kita nak buat. Jadi buka anda punya Excel, anda perlu type minimum, maximum quantity, total order cost, average AP number months, purchasing orders, number ordering orders, count AP terms less than 30 days, then this one number offering orders space time. Ni panjang sikit. So yang ni, this one kita mudah saja nak ambil minimum order of minimum quantity. So quantity dekat mana? This one dekat F ni, nampak ni F. Quantity. Jadi macam mana kita nak dapatkan minimum banyak-banyak tu kan? So you kena letak sama dengan type min. Oops, patut lebih besar saja min, dan masukkan daripada kolom F tadi, iaitu F 4 sehingga F97, tutup kurungan, enter. So dapatlah 90. Itu minimum quantity dalam banyak-banyak ni, semua adalah 90 yang paling minimum. Cuba tengok maksimum pula. So sama juga, tekan sama dengan type max. Okay, so max, yang ni kali ni entry saya nak masukkan menggunakan kaedah lain pula. Masukkan, kita highlight saja kolom quantity ni, F saja kan, F4 sampailah F97. Drag sampai 97, dan lepas tu dia dah keluar kat situ. F4, F97, nak tahu apa figure dia, tekan enter, keluarlah 25,000. Berapa bulan? So bulan dekat sini, nampak H kan? So kita start dengan G4, ataupun kita nak highlight pun boleh. Kita highlight lah. Ni AP months, AP terms, turun sampai 97, dan enter. So keluarlah jumlah purata dia, 30.6 hari. Okay, number of purchasing orders, number of orings, anda boleh buat sendiri seperti yang dalam formula. Saya nak buat ni number of ordering orders, sebab dia ada panjang sikit formula dia kan. So number of ordering orders, so gunakan formula count if. Maafkan saya, kena letak sama dengan dulu. Count if, dan tinggal. Okay, count if. So anda kena masukkan range dia dahulu. Count range, count if. Kita nak O-ring orders eh. Jadi mula-mula masukkan dia punya range dulu. D4, D97, D97. Kemudian anda perlu letak comma. So buka bracket, buka kurungan. You kena letak O-ring. Tutup balik. O-ring ni, barulah anda tutup kurungan. Jadi tekan enter, dia akan keluar 12. Jadi banyak-banyak order ni, berapa kali order O-ring? 12. Saya buat juga untuk count, untuk AP terms less than 30. Jadi H tadilah. So count if, berapa jumlah AP terms yang di bawah 30 hari. Okey, jadi kita buat count sama dengan count
if huruf besar sebenarnya, tak apa, huruf kecil pun boleh sebenarnya, buat je sound if. Count if H, nampak H ya, kita punya jumlah AP ni eh, kalau tengok balik eh. Kita nak highlight dulu pun boleh. Okay. Ataupun kita nak type lah mudah. 97 comma kurungan less 30. Oops, tutup balik kurungan, enter. So 17. Dan anda boleh buat yang lagi panjang, number of ring order space time. Okay, ni ada syarat je lah. Seperti dalam kita punya slide, dia bagi tahu this formula, cuba masukkan dan anda akan dapat lah result this one. Try buat dan kita saja. Ini very simple, basic.